Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua. Di era kemodenan ini pastinya banyak dokumen yang ingin ditandatangani menggunakan tanda tangan digital. Jadi selama ini kita hanya menggunakan alternatif seperti scan tanda tangan yang telah kita buat di kertas dan banyak lagi. Namun tahukah anda bahawa kita sebenarnya boleh membuat tanda tangan digital menggunakan Microsoft Word sahaja, iaitu aplikasi yang sering kita gunakan. Jadi bagaimana caranya? Jom ikuti video ini sehingga akhir. Langkah pertama yang anda perlu lakukan ialah anda perlu membuka dokumen yang hendak ditandatangani menggunakan Microsoft Word. Kemudian klik butang Insert dan butang Shapes dan pilih bentuk Scribble. Anda boleh membuat tanda tangan mengikut bentuk yang anda inginkan. Misalnya, seperti ini. Bahagian format ini, anda boleh klik butang Shape Outline untuk mengubah warna tanda tangan tersebut menjadi hitam dan klik lagi sekali ke butang Shape Outline dan pilih butang Weight untuk mengubah ketebalan tanda tangan yang anda hasilkan. Dan drag tanda tangan yang telah siap di bahagian yang perlu ditandatangani. Lalu adjust size tanda tangan tersebut. Lihat, inilah hasilnya tanda tangan yang dibuat menggunakan Microsoft Word dengan hanya beberapa langkah mudah. Selamat mencuba. Baiklah, buat para penonton yang ingin request video daripada channel YouTube saya, pastikan anda follow Instagram saya dan di sini ada highlight YouTube content. Anda perlu menekan highlight tersebut dan isi di bahagian ini.